Ikim FM Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ikim Adrotul Haramain, satu-satunya program menyentuni tetamu Allah di tanah suci setiap Isnin dan Khamis selepas Isyak. Maknanya buka puasa terus dengar radio Ikim di Mekah dari tanah suci ke tanah air. Alhamdulillah, hari ini kita akan kongsi bersama satu perkara yang sangat menarik iaitu wawasan 2030. Kalau di Malaysia kita tahu wawasan 2020 -20 kan? Sekarang ni, wawasan 2030 yang, di, yang dicetuskan oleh kerajaan Arab Saudi untuk membuat satu plan pembangunan yang komprehensif dalam semua aspek. Tetapi apa yang menarik bagi tetamu-tetamu kita pada hari ini berkaitan dengan pembangunan dalam industri haji dan umrah. Antara perkara yang kita mungkin perasan atau tidak ada satu logo yang mengatakan Duyufur Rahman ya tetamu Allah ya tetamu Allah Duyufur Rahman ini adalah satu program yang dicususkan khas untuk pembangunan dalam industri haji dan umrah. Duif Rahman merupakan satu komiti khas yang ditubuhkan untuk mengetuai semua agensi-agensi kerajaan bawah dia. Bererti kesihatan, pengangkutan, pembangunan, perniagaan, hatta kementerian luar, kementerian dalam, polis dan sebagainya. Kesemua agensi ini di bawah Duif Rahman untuk memastikan wawasan 2030 dilaksanakan dengan baik ya, Jadi selain daripada itu, apakah wawasan 2030 yang kena-mengena dengan kita di sini, di Road to Haramain Iaitu bilangan jemaah yang sangat luar biasa Peningkatan bilangan jemaah akan menuju ke arah 30 uh, juta 30 juta merangkumi industri Haji dan Umrah yang masih lagi sekarang ni dalam berperingkat-peringkat, orang kata dinaikkan taraf. Contohnya bilangan Haji ya hampir 3 juta, hampir ya belum lagi 3 juta. Tetapi pembangunan pesat di kamp Masjid Haram maupun di Arafah dan Mina menuju ke arah peningkatan yang sampai ke 10 kali ganda. Berarti kita dalam, uh, orang kata, erti yang lain, beberapa tahun akan datang, barangkali dalam lima tahun lagi, kota haji akan dilonggarkan dan ramai juga akan dapat peluang untuk pergi haji. Jadi, yang sedang queue tu, janganlah kira macam lambat lagi lah, tak sempat kuat-kuat haji. Belum lagi tentu. Sebab apa? Dengan pembangunan yang pesat yang sedang berlaku sekarang ni, kita melihat contoh ya, kemah ada saat sehingga enam tingkat. Aa, ada pembangunan yang orang kata hotel-hotel sekarang ni mungkin hotel paling tinggi 25 tingkat tapi sekarang ni dah nak pergi ke 50 tingkat. Jadi kesemua hotel-hotel yang dibuat uh, di uh, sekitar Mina contoh ya, uh, kalau dulu saya ingat lagi ya, ketua-ketua Tabung Haji dulu zaman saya kerja enam, uh, orang kata apa 70-an mengatakan uh, inisiatif Malaysia untuk membangunkan bangunan-bangunan tinggi di Mina adalah satu perkara yang tidak baik ataupun tidak selaras dengan syariah tetapi hari ini subhanallah menjadi satu tuntutan uh, yang perlu dilaksanakan dengan segera iaitu pembangunan perkunan di sekitar bukit-bukit uh, di Mina dan pembangunan kemah Kemah saya sendiri melihat bagaimana kemah enam tingkat ya enam tingkat khemah yang boleh muatkan enam kali ganda bilangan jemaah. Baik selain daripada orang kata uh, apa ni capacity capacity uh, untuk penginapan di Mekah, di Madinah, di Arfa dan Mina, uh, pengangkutan yang merupakan satu uh, tuntutan yang sangat uh, apa ni orang kata perlu uh, bilangan bas yang begitu besar. Uh, antara syarikat yang paling besar memiliki 16000 bas. Masya-Allah tabarakallah. Driver-driver bas datang daripada Egypt daripada Sudan, naik kapal laut. Uh, satu kapal semua driver. Ada uh, lesen tak? Tak tahu. Okey, baik. Jadi secara tidak langsung yang kita nak cuba terangkan kepada tetamu kita Sebenarnya Vision 2030 menguntungkan kita dari segi bilangan, dari segi kemudahan dan dari segi apa yang diusahakan oleh kerajaan Arab Saudi. Baru-baru ini saya mengambil peluang untuk berjalan kaki daripada Masjid Haram sehingga ke orang kata, kawasan dinamakan Rumah Paklah dekat Utaibiah jalan kaki. Dan sebenarnya tujuannya saya nak menikmati bagaimana perasaan kita apabila kita berjalan kaki daripada ruang Masjid Haram sehingga ke hampir 3 km. Apa yang saya lihat daripada perjalanan saya sangat-sangat luar biasa tuan-tuan dan puan-puan antaranya tandas yang bersih Perjalanan yang teduh Dan ada hawa dingin Dan ada cahaya Dan yang menarik Dalam perjalanan pun Ada kemudahan kesihatan Maknanya ada klinik dan sebagainya Dan security yang terlalu tinggi Dengan kamera, dengan polis dan sebagainya Dan apa yang juga yang menarik Pengangkutan, sistem pengangkutan yang sangat luar biasa Saya sendiri <coughs> Kata apa Uh, orang kata tertarik dengan melihat dalam bas ada timer yang menunjukkan berapa minit lagi bas ni akan bergerak, uh, berapa minit bas akan sampai destinasi dan bila bas bergerak dia akan beritahu ok berapa minit ke destinasi sampai ke tahap itu yang sangat luar biasa apatah lagi dengan business class business launch dekat train dan net train dengan laju 300 km ah uh, satu jam maknanya pergi Madinah tak sampai sejam Masya Allah sangat luar biasa jadi tuan-tuan dan perempuan dengan tuntutan yang ada uh, siaplah duit nak pergi ke Tanah Suci sebenarnya tuan boleh pergi apa dia panggil sekarang ni dengan iklan uh, nak pergi umrah 6,000 ke bawah 5 ribu ke bawah, 4 ribu ke bawah. Uh, kalau boleh tak pergi dengan 3 ribu ke bawah, 2 ribu ke bawah boleh uh, pergi online masuk minta cucu tolong pastikan kalau uh, airline flight uh, punya rate turun je terus masuk terus beli ha, ha. pasport dah standby ha. 6 bulan ke atas untuk ke tanah suci dengan vision 2030 kemudahan yang disediakan bagi jemaah sangat luar biasa tuan-tuan daripada semua sudut maksudnya saya dapat peluang untuk bertemu dengan wakil daripada kementerian um, kata haji dan kita bincang bagaimana uh, pelaksanaan uh, apa ni vision 2030 ni uh, adakah ông um, kata berjalan seperti jadual Luar biasa jawapannya we are ahead of schedule. Maksudnya kami me, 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 apa ni um, mengatasi jadual atau planning yang disediakan. Bererti sekarang ni tuan-tuan dan puan-puan bila tuan pergi ke umrah maupun haji uh, atas apa sudut uh, orang kata visa dan processing kita boleh melihat VC 2030 ni uh, satu uh, reality daripada semua aspek. Masjid haram, pembangunan masjid haram. Tuan-tuan, kalau kita dulu fikirkan masuk masjid ni, mesti fikir, Allah mahu toilet macam mana? nanti kan nak, kalau nak pergi toilet macam mana? Dah tidak perlu risau kerana sudah dekat. Dekat sangat kan Dan kita fikir perkara-perkara yang lain Maknanya tu selepas tahalul Nak pergi mana potong rambut semuanya Saya tak pernah tengok kedai gunting rambut ada 300 kursi 300 nak duduk mana pilih nombor apa lucky draw pilih 300 kursi dan syarikat tu mempunyai 500 orang oh, kata kursi untuk potong rambut Ah ha, Itu baru kursi, ya. belum lagi benda lain. Dan NGO-NGO yang sangat kreatif, sangat kreatif. Memikirkan bagaimana keperluan jemaah. Bererti kita sekarang ni, nak hadiah pun pergi ke hadiah NGO pergi ke hadiah pilih hadiah nak apa Ya saya saya sangat-sangat kagum melihatkan bagaimana kreativiti NGO untuk menyantuni vision 2030 untuk memastikan dipanggil sebagai Isra'at Tajruba Isra'at Tajrubah ni menghayati pengalaman kita menunaikan umrah ataupun haji jadi pengalaman itu yang kadang-kadang kita tidak fikir saya tidak fikir satu hari pergi Mekah, ha, anak saya boleh dapat belon, boleh dapat coklat. Ha, contoh, dalam masjid haram ada tempat untuk nursery. Tak perlu risau. Kalau buta, kalau tak dengar, ada ada apa dia, tempat untuk khusus untuk tu. Nak bayar sedekah, tak ada dah tabung bergerak. Tak ada dah tabung tung yang ada, orang kata macam-macam security. Ada mesin yang pakai, touchin pakai orang kata ATM, ATM card ataupun pakai QR code. Kalau nak bayar cash pun boleh. Tetapi dalam pembangunan itu ada juga peralatan ataupun dipanggil sebagai automation. Automation ni maknanya kalau waktu corona hari tu kita melihat bagaimana alat memberi ayam-zam kepada jemaah. Ya, sekarang ni ada alat untuk mufti untuk jawab soalan-soalan jemaah. Kan? Dan sekarang ni nak pergi, nak order uh, trekking, nak gunakan uh, uh, skuter, uh, nak masuk rauta, semua pakai teknologi. Semua ini sebahagian daripada pembangunan atau revolusi 2030. Jadi kalau kita sebagai umat Islam melihat satu inisiatif yang sangat baik ini, Alhamdulillah Malaysia masih lagi disegani sebagai negara yang sangat uh, apa dipanggil uh, dinamik dalam kita punya orang kata uh, menghayati pembangunan yang disediakan jadi tuan-tuan dan puan, puan apabila kita pergi ke umrah maupun haji kita menikmati apa yang disediakan oleh kemudahan tersebut dan kita sama-sama fikir bagaimana kita boleh jadi kreatif untuk uh, menyantuni jemaah-jemaah di Tanah Suci dan juga menjadi sebahagian daripada pembangunan ini. Ayuh kita membantu NGO, membantu kerajaan, membantu inisiatif-inisiatif ini untuk masa depan anak-anak kita dan cucu kita menghayati perjalanan ke Tanah Suci. Ruk Tuhan ramai. Ayuh kita dalam pendigitalan, dalam hospitality dan infotainment. Alhamdulillah.